lain banner lah minggu ni. Astagfirullahalazim, aku lupa semua. Piccadilly. Empat orang dia ni bro. Dia ada, yep, mati dah. Dia dekat ni kedai merah. Kedai baju tingkat atas. Ha, tingkat 2, tingkat 2, tingkat 2. Kedai baju. Two objectives secure. Babi ah, got shield. Somebody using shield also. Mana ni? Mana? Mana? Kedai baju got 2 more. Sending a claimer. Belum bank ni ada, Ustaz. Bravo got one. Oh, this bang. Okay. We've lost B. Siapa dengan aku? Depan aku ada Mamat Shiloh. Depan aku je. Dah mati. Taking Bravo. Taking B. Shield guy coming to B. From where? Bus. Oh, he's chasing me. Is it me? Hey! Oh, I got him. We've lost Alpha. Okay. Enemy to Alpha. Ada sniper, jaga. Ada sniper. Second floor ni eh. He's shock. Baju. They're taking Bravo. We've lost Bravo. We are taking Bravo. Step on in. Uy, mati lo. Yeah, baju one down already. Folding Okay. We're holding Bravo. Shoot guy coming to B. Losing Charlie. Losing Alpha. Oh, there's so many there. No spot any. You're needed at A. Enemies here. Enemy near main three. We've lost A. Tak kena. Bingung. Tak nampak lagi. Securing A. Wait. Oh. Enemy cruise missile incoming. Eh? Play more. Yeah, you are backing up into it. Gila. Friendly people at the station. Enemy at the shop. Hey, if I shoot play more and cannot end friendly, is it considered as skill? Time? I don't think so. I don't know. Losing A. Oh, behind. Back.
Ada shield, Zal, Zal. Kat pintu, pintu kanan, kanan kau, kanan kau. Dia tengah blok, aku boleh shot. Okay, okay. Mati lah. Report budak dia. Oh, fuck. Apa kau? In the red bus lah, dalam red bus. Kapu dia punya red bus, tempat korang. Enemy care package inbound. Securing A. You're needed at C. Charlie, Charlie, bring down. Wait, Amir, how come you're on the other side? No, join me again. Oh. Assist your team at Alpha. Kenapa lah aku kena suara tekan? Kena demo dia pula, bengong. Bawah, bawah. Kenapa kau spawn belakang aku? Bengong. Weh. Subway, subway. Scaffolding. Jaga seorang, jaga belakang. Assist your team at B. Eh, mana? Assist your team at B. I'm at Charlie. Oh, sorry, I'm at Alpha. Yep. No, I'm at Charlie. Why do you keep the numbering salah? Defending point Alpha, I'm at Charlie. Sebab dekat dalam yang sakin pula dekat je. Hey! Luan dah kat dalam. Luan dah kat dalam. I'm going to Charlie. Oh, fuck. Kau semak ke apa ni? Reloading. Azmi nak diangkat dia. Oi. Kita bunuh banyak tau. Tapi diorang yang dapat.